welcome SMK Pancho!
kalau saya minta tolong aja mau kembali lagi deh. Oke, terima kasih. Ah, ne, dah percaya mana tu betul ini. Yes. Ambui, ambui, kau ni ha. Eh, kau jangan cucuk-cucuk. Bukan kita, bukan kita. Ani nak cabut dah, susah pun nak cabut. Ini cakap ni. Ah, kau. Ha, duduk sini diam. Ha. Ha, cepat. Mana tu betul ini? Eh, sabar dulu cu. Belah. Sana, sana. Oh, okay, okay. Ambui, kau. Okay, ne. Berapa lagi cu? Ha, sekarang ni nak uji IQ kau pula cu. Ada berapa? Nak tanya apa? Senang je, tanya je. Ampun, bajet bonak kau ni ha. Ha, sekarang cuba kau terang kepada kita semua ni ha. Macam mana lah belon tak pecah padahal korang tu bukannya ringan, borek masing-masing. Alah, serenang je Nek. Macam ni, lubas mampukan yang telah mengurangkan tekanan. Macam ni Nek, semakin luas permukaan, semakin rendah tekanannya. Semakin kecil permukaan, semakin tinggilah tekanannya Nek. Oh, macam tu je kecu, senang. Ah, macam ni lah, hijau. Mana Nek nampak benda ni? You, maklumat di hujung jari. Dekat dalam hutan ni. Ya lah, cu. Haa, Nek. Ini untuk luas permukaan. Permukaan yang luas. Untuk permukaan yang kecil. Haa, macam kasut tu tinggi Nenek tu. Haa, ya lah, cu. Haa, Nek. Ni Nenek. Haa, saya ada yang lebih besar untuk Nenek. Oh, my, cu. Bosan, cu. Bosan. Nenek, tengok ni. Luas permukaan kasut tu tinggi yang kecil. Masihkan tekanan yang tinggi, Nek. Sebab tu lah. Haa, nampak ni. Haa. Kan ada lubang-lubang tu sebab kasut tu tinggi telah menghasilkan tekanan yang tinggi. Betul tu. Tu semua menggunakan konsep tekanan. Betul. Oh cu, adalah kaki ni sakit cu. Ah betul ni. Sebab ya, tekanan tinggi cu. Ya kan doktor dah cakap. Pakai tu ikut keselesaan, bukan untuk kecantikan semata. Ha, ingat tu. Ha, jangan guna high heel lagi tau. Tapi sebelum tu, tekanan juga pun diketahui dengan pula P equal F over A ni. Oh, iya ke, cu? Ha. Kejap, cu, eh. Aduh, ya, jauh bonan ni, ha. Ha, cepat, ni, cepat. Oh, tersalah, cu. Ha, kau pegang ni, ha. Yang ni, cu? Ha, yang ni lah. Eh, jap. Maklumat di hujung jari, cu. Betul tak? Salah. Maklumat di hujung jari. Nenek tahu ke apa benda ni? Eh, cu, mestilah Nenek tahu, cu. Yang P ni mesti pressure ataupun tekanan. Betul tak, cu? Betul. F over A ni? Senang je, cu. Ha, bukan, cu. Ha, senang je, cu. Farid, tolak Ahmad. Ahmad jatuh tergolek dok. Betul, cu? Salah lah, Nek. Iya, patutlah tinggal dalam hutan. Apa-apa, cu? P equal F over A. P merupakan pressure ataupun tekanan. F merupakan force ataupun daya. Dan A merupakan area ataupun luas permukaan. Macam tu ke cu? Haa Nek, kalau nak lebih jelas macam ni Nek. Haa, buat macam ni. Haa, aku ikutlah sekali buat macam ni. Buat, buat, buat. Haa, buat macam ni. Haa, buat macam ni. Haa, buat macam ni. Haa, buat macam ni. Okey, cuba diri kita. Sakit tak? Sakit tak? Tak. Tak kan? Okey, buat macam ni tapi kecil je, kecil je. Haa, cuba diri kita. Weh Nek, sakit lah apa ni? Haa, sedap bila. Eh, semua maram. Astaghfirullahaladzim. Sakit tak? Sakit lah. Haa, saya faham itu menggunakan konsep. Siapa senang ni lah? Nafsu si bayi tu bani leh, siapa? Amboi, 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 amboi. Kau fikir kau seorang tak ada. Escort. Ha, Nek ni ha. Bodyguard tuan puteri tau. Bodyguard tuan puteri lah. Nek, Nek tahu tak? Bodyguard tak perlu balang untuk orang yang gagah perkasa. Bukan macam Nenek ni. Macam eh, tak gagah tak perkasa ke Nenek ni cu? Ha, ni lah Nek. Kalau dah tahu Nenek gagah perkasa, saya ada sebatang kayu ni, saya nak Nenek patahkan kayu ni. Sabar, sabar. Rakus betul aku apa ni. Nek, tapi dengan menggunakan beberapa helai syak kabar di atas meja ni, boleh? Boleh, cu. Tapi sebelum tu, cu. Ha. Eh, dia nak kau baik, cu. Dulu ni, Nenek ni potong kayu api. Macam ni, cu. Ha, macam ni, cu. Tu potong tujuh. Lalu macam ni? Macam ni, ha. Ya ke? Ya, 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 ya. Tak. Okey, lah, Nek. Boleh cuba, boleh tahu apa kata Nenek buat dulu. Okey, sebab tu kira lah, cu. Okey. Iya. Wahai hulu balas sekalian Nenek yang tua kerepot ni. Nenek saya pekat kau. Sekarang kita kira sama-sama. Okey, jadi kira dengan sama, saya, sama-sama dengan saya. Satu, dua, tiga. Wah, Nenek. Gagal tak berkasa lah Nenek. Gila, Nenek gila. Nek. Eh, jayap. Siapa Nenek tadi tu? Mana siapa cu Nenek seorang kan? Nenek kata Nenek kuat lagi perkasa. Saya tak percaya ni. Nenek cakap je apa mutiak Nenek. Sebenarnya cu, tak ada musihat je cu. Ha, kau tahu tak cerita je? Rambut Dan. Ha. Macam ni cu.
Amboi. Ha, cepat ni cepat. Kasih kita kan ada udara. Betul tak? Betul tak, Chu? Betul, betul. Jadi, betul ke tak, Chu? Betul balik. Ha, masuk. Ha, masuk. Ha. Jadi, Chu, udara tu lah yang telah menekan pembuka surat khabar, Chu. Dah pula nenek kuat dia berkasih mengenakan daya nanti. Maka patahlah pemerintah sebut, Chu. Kan senang, Chu. Oh, macam tu ke? Lagi satu, Chu. Untuk kata semua, sebenarnya berat tekan yang telah menekan pembuka surat khabar itu bersama dengan 60 kilogram. Berat kan, berat kan? Waktu pembaris suara dekat sini tadi, berat yang menekan suara khabar ni 60 kilogram. Lepas ni nenek duduk atas ni, lepas tu saya kenakan air yang tinggi, lepas tu sebab tu patah. Ha, betul cu, betul. Eh, kau jam cu, ni apa hal yang tengok kau nak ni? Alah, nenek je yang paling dekat. Eh, suka sekali kau dia. Ha, eh, nenek mana tu aku tanya? Alah, eh, dia tengok kau ni ha, tak bersemangat langsung ni ha. Eh, kau tak nak minum dulu ke? Kau naik sana sini. Aduh. Ha, ayah apa? Ayah milu je lah. Milu je dalam hutan ni. Tak apalah hutan dia. Tapi sebelum tu, Cu, sebelum nak buat air milu ni, nenek nak cabar kau dulu, Cu. Ada berani, Cu? Cabar lagi. Apa benda nenek cakap tu? Nenek, kejap, Cu. Kejap. Tunggu, Cu. Apa bondor lagi orang tua ni? Kau nampak ni, Cu? Nampak. Okey, yang belah kanan nenek ni, susu berlabel A. Dan belah kiri nenek pula berlabel B. Yang berlabel A ni ditemukan satu lubang saja, tapi di label B ni ditemukan dua lubang. Okey. Kau ambil lah yang ni. Okey. Sekarang nenek nak cabar kau lawan dengan nenek punya orang kuat pula. Orang kuat ke saka? Adalah sikit. Mana nenek punya orang kuat tu? Cuba sini. Eh, copet lah, Cu. Eh, lambat. Lambat bonah. Copet, Cu. Copet, Cu. Copet. Kenapa sini kau nak Cu, kau kalah dia, Cu. Jangan bagi peluang, Cu. Kalah dia, Cu. Okey. Ni apa kita nak buat ni? Okey, sekarang ni nak kau tuang susu ni dalam kiraan 5 lagi tu, okey? Okey. Okey, 1, tu, Cu. 2, 3, 4, 5. Stop. Eh, ni. Kenapa tak buat ni? Cu, sabar kau sekejap. Terima kasih, Cu. Mana ada nenek, Cu? Tu, kat situ. Ya, ambil kau ni malih betul nak ambil. Ni kenapa tak puan ni? Sabar Cu, sabar. Ni untuk kawan. Sorry lah, susu meloket tak apa eh. Halal. Jangan balik semula. Ni kenapa tak puan ni? Tapi Cu, nenek tengok kau ni sebab dah kalah kan? Tak apa nak minum lah Cu. Alah, apa tu air apa? Kau minum je lah. Ni air mineral je lah Cu. Air mineral? Okey lah, saya minum ni. Cepat. Copet lah Cu, kau nak minum pun lambat guna ni lah. Weh, ni apa ni? Weh, hey, nenek ni. Dah lah basah. Lubang memang dalam hutan semua tak sempurna eh. Hey, Cu, mabuk. Mula kau tu, Cu. Jaga sikit, Cu. Hutan ni, Cu. Hutan. Astaghfirullahaladzim. Cepat, Nek. Saya tak faham lah apa kes yang susu ni dengan botol tu. Apa yang kau tak faham tu, Cu? Apa jadi ni macam ni? Sebenarnya macam ni, Cu. Ni lah susu nenek yang boleh berbi ni. Kan dia temukan dua lubang. Betul tak? Satu lubang ni akan membenarkan tekanan atmosfera untuk masuk dan akan menolak susu sebab untuk keluar melalui lagi satu lubang. Sebab itulah susu ni laju keluar Cu. Benda susu kau tu Cu. So dua lubang lebih senang keluar macam tu. Betul tu Cu. So saya dah faham ni. Masuk nenek macam ni. Apabila kita buka botol ni, tekanan atmosfera akan masuk dan menekan air tu supaya keluar melalui lubang yang telah ditebuk. Betul tu Cu. Macam tu ke nek? Mana tu aku teringin? Kau ni pun... tapi sebenarnya nak bawa jumpa tuan putih. Kau kena cerita balik lah apa yang sibuk nenek bebel lagi ujung sana-sana sini tu. Okey, dia macam ni. Alah, senang je. Mula nenek kenalkan dengan tekanan. Untuk cabaran pertama dan cabaran kedua tadi tu, nenek telah memperkenalkan semakin luas permukaan, semakin rendah tekanannya. Semakin kecil permukaan, semakin tinggi lah tekanannya. Maksud kau cik, kalau nenek pakai yang menggunakan luas juga yang kecil ni, dia jangan peniti tau. Macam tu lah. Dia menggunakan konsep tekanan. Siapa? Buatlah sikit kau siapa? Untuk cabaran yang ketiga, keempat dan kelima ni pula, nenek telah bercakap tentang semakin tinggi daya yang dikenakan, semakin tinggi tekanannya. Kan? Betul tu Cu. Itu semua mengenai menggunakan konsep tekanan. Konsep apa? Konsep apa? Mana Tuan Puteri ni? Kau ni betul-betul nak jumpa Tuan Puteri ke ni, Cu? Betul lah, Nek. Tuan Puteri. Kau ni betul-betul ke cinta kat dia, Cu? Cinta? Cinta.
Apa bodoh ni? Astaghfirullahalazim. Tutup lah mata cu. Sini lah sikit cu. Kenapa kamu tutup mata ni? Eh, tutup lah cu. Tutup. Astaghfirullahalazim. Jangan main tak berkembang. Okey, tutup. Sini lah sikit cu. Cu, kita pisang tak tercantung lah. Tutup lah cu. Okey. Buka cu. Buka cu. Puteri tu cu. Oh, macam ni ya puteri. Macam ni ya cu. Tapi cu, nenek tuan puteri di gunung Gandang yang tinggal di gunung Datuk cu. Dah. Tadi cakap ni gunung Ledam kan gunung Datuk. Eh, kau tak jumpa signboard ke cu? Mana ada signboard? Mana lah cu, tak boleh duduk cu. Ha, kau cari cu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ada gunung Datuk. Oh, aku main lagi nenek. Ha, kau main lagi nak. Okey, tanya. Terima kasih kepada tanya Pancu. Dulu balak ni, dulu balak kat tuah. Tuah. Mak tuah. Nenek tepat sikit. Hilang nervous. Apa sikit nenek? Haa. Ku tahan nenek kat belakang. Okey, seterusnya saya menjemput manager Dr. Faiz untuk memberi ulasan. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya amat terhibur dengan sang show anda. Terima kasih. Satu poin yang saya rasa bagus dalam sains show anda ialah selepas membuat eksperimen, anda menunjukkan contoh dia ataupun dalam daily application. Seperti contoh jambatan belon tu, itu merupakan eksperimen. Ya, tetapi selepas tu, you explain the pressure, area dengan force, the dibawa kepada example daily life yang very simple macam kasut. Sebab dia sakit, because dia high pressure but apa ni, low surface area, kan? So, I like that. That is good. I think dengan lebih memperjelaskan atau menggunakan eksperimen, selepas tu hubung-kaitkan dengan daily life, will make people understand better. So, you have that and I think it's very good. Other than that, there's also some drama yang menghiburkan hati. Congratulations. Okay, thank you. Okay, terima kasih Dr. Faiz. Seterusnya. Thank you, Major Faiz. So now let's hear it from our very own Puan Riza Buja. Oh. Hold your horses, okay? Okay. Assalamualaikum SMK Pancho. Mana dia punya supporter? Okay, adik Nazmi dan Nurul Ashikin. Yeah. Saya suka persembahan anda. Terima kasih. Terima kasih. Stage dengan bagus. Saya suka tengok interaction anda dengan audience dan penggunaan props anda, especially your visual aid terang. Jadi walaupun kasut terkecil, cantik kasut tu, tapi you enhancekan. So orang boleh nampak daripada belakang dan dengan nampaknya prop begitu kita boleh lebih faham. Yeah. So it's all done very well. Good flow. I like also the way you summarize whatever you punya presentation. Persembahan yang secara spontan dan persembahan yang menarik. Terima kasih. Okey, terima kasih Puan Riza. Okey, SMK Pancho. Yep. Untuk menambat peminat hati peminat-peminat awak for the anugerah pasukan popular. Kata-kata akhir. Kita macam kanja-kanja. Ya, Rinda. Setiap orang punya impian dan ada. Ya, Rinda. Impian itu yang apa dia? Depend Rinda kan kanda. Adalah untuk menjadi bintang popular pun tak kanda. Boleh ke?